Halo. Kak mana tu? Kak mana? Sekarang kak ni ramai lah. Sirikan kita ambil. Semua slow. Mana sih? Kamsahamnida. Semua ke? Semua ke? Minang teng Minang song. Budak oot siap. Betul cakap macam tu. Budak oot siap. Betul cakap macam tu. Betul. Dah sampai ke belum lagi? Betul lah. Budak oot siap. Tengah stocking dengan slipper dia. Ni patut selipar aku, tapi saiz nak ngamuk ni boleh. Mana best, tak best lah. Mami tak tahu mana, aku tak tahu mana. Cari dia tak nampak. Aku baru beli satu earphone, mahes ya. Tapi pergi sana tak ada earphone, mampu juga. Oh my god, earphone weh. Ni kat KYA lah bro. 70块，70块呀！70块呀！70块，我买啊！哦，加呀！normal的六七十块哟。加呀！你没有看价钱呐？我有看，没有了。加呀！买嘿买嘿买嘿！等下，先把该费买下去。才打包我，一度把车才不低。不到哦哦，加呀！加呀！加呀！加呀！来，你的yearly income 1.5 million US dollar。 Itu pasal beli mahal. Yearly income 1.5 million USD. Speak Korea, please. Speak Korea. 1.5 million USD, simida. Goli? Goli? Betul? Tak tahu kat mana. Dia sedang mencari kot. Sedang mencari. Masih banyak million dia. Comel simida, Wewe join juga ke? Wewe join tapi tak tahu kat mana. Semua tak tahu kat mana. Sekarang aku nak minum air dah ni. Handsome simida. Tak dengar abis cakap relax lah. Takkan dekat airport nak kuat. Betul tak? Backless. Romantic sangat cara. Pergi mana? Pergi Korea, pergi Kika dia. Semua Malaysia main duduk lantai ni. Duduk lantai. Duduk lantai je. Duduk lantai je eh. Tak ada bateri tu, tak ada bateri. Jangan jumpa, jumpa adik-beradik dekat sana. Takkan aku nak jerit kat sini kan? Takkan aku nak jerit kat sini. Sound kurang sikit dah. Ni guna ya phone baru. Tak ada bateri tu, tak ada bateri. Power bank yo. Take cash me dah. Okay, sekarang you orang cakap Korea dengan aku. Okay, cakap Korea dengan aku. Okay. Budak oot siap. Gunalah earphone. Saya macam ni. Thank you coach. Terima kasih. Mana sih yo? Kamsahamnida. Ta-ta-ta-ta-ta. Tak tengah je, beh. Takkan aku nak jerit. Good evening, ladies and gentlemen. May I have your attention, please? The cabin car passenger, Mr. Cham, Cham Jun Wei. Mana Wei Wei? Tak tahu, aku tak tahu Wei Wei mana. Tak nampak dia, tak nampak dia. Ya, sanitizer. Biolux. Shock.
Terbang Korea ke bag? Ya, terbang Korea ya. Bag guna earphone baru kuat sikit suara. Earphone tu tak ada bateri, baru beli. Tak ada bateri. Ha? Tak ada bateri. Kenapa saya muka? Ini dia air kosong. Ini dia air kosong. Nanti saya dah buat video satu dan nanti saya tunjuk you orang video tu, okey? Dah. Ush. Jangan lupa ya. Baju sudah mau siap ah. Jangan lupa ambil urut. Ada. Jangan risau. Don't worry. Aku dah expert dah sekarang ambil urut. Ha? Tapi aku takut suara aku slow lah. Good luck Semida. Aku nak cari mami ni. Mami tak tahu pergi mana ni. Hello? Apa? Launch lah biasa. Oh, launch. Ini boleh spray mulut dah. Okay. Safe flight back. Thank you. Enjoy, teman-teman. Okay. Okay, guys. Nanti aku live lagi. Bye-bye.